Salam guys, Muaz Malik di sini dan pada hari ini aku nak bercerita berkenaan dengan sensor kamera. Jadi sejak daripada beberapa tahun yang lepas, kita boleh nampak lah yang mana boleh kata banyak manufacturer smartphone ni, terutama dalam dunia Android lah. Kalau iPhone tu tak kira lah. Ni aku nak cerita dalam dunia Android. Di mana boleh kata diorang semua bersaing untuk menjadi smartphone yang pertama mempunyai resolusi kamera yang tinggi kan. So macam sekarang kita ada smartphone yang menggunakan sensor kamera 50 megapiksel kan, 108 megapiksel. Even ada yang nak sampai 200 megapiksel pun ada dah sekarang. So persoalan dia kat sini, betul ke kan? Betul ke kita bila ambil gambar tu kita akan fully utilize size resolusi megapiksel yang besar tu? Sebab dua major player utama yang mengeluarkan sensor-sensor ni macam Samsung dengan Samsungnya sensor, and then kemudian Sony mengeluarkan IMX766 tu semualah. So diorang dua ni, Samsung dan Sony ni memang kira player utama lah. Diorang kira pembekal lah untuk sensor-sensor ni. So persoalannya, adakah manufacturer smartphone ni dia betul-betul jujur kan menawarkan kamera dengan resolusi yang tinggi tu? Sebab aku rasa ramai orang kan yang tak berapa arif lagi bab ni kan. Yes, aku faham kan, bila manufacturer tu dia bila keluarkan smartphone, tak kisahlah brand Oppo ke, Samsung ke, Huawei ke, Xiaomi ke, bila dia tulis dekat spesifikasi dia tu yang mana dia menawarkan kamera utama 50 megapiksel f1.8 ataupun kamera 108 megapiksel f1.8, sebenarnya dia orang memang tak tipu kan. Sebab sensor yang dia orang bagi tu memang sensor yang betul. Memang itu size sensor dia. Cuma dari segi penggunaan kan, bila kita gunakan kamera pada smartphone tu, majority masa, kira most of the time kan, kita takkan guna 50 megapiksel tu. Kita takkan guna 108 megapiksel tu. Sebab walaupun megapiksel dia tinggi, size sensor tu sebenarnya bila di megapiksel dia lebih tinggi, size sensor tu dia tu akan jadi lebih kecil lah. And bila size sensor dia lebih kecil, dia akan mengurangkan cahaya masuk ke dalam sensor tu. So boleh kata majority masanya kita akan menggunakan teknologi pixel binning. So pixel binning ni kalau aku nak explain memang panjang cerita dia lah kalau nak explain kan. Lagipun dekat sini aku rasa macam tak berapa perlu. Kalau korang nak tahu lebih lanjut berkenaan dengan pixel binning ni, aku memang akan sarankan untuk korang tengok video daripada Bokman. So Bokman ni aku rasa boleh kata ramai orang mesti kenal lah kan, si Haikal Arif ni. So Haikal Arif ni dulu dia dekat Wiser, sekarang dia dah ada channel dia yang sendiri. So aku akan letak link untuk video tu dekat tepi ni, dekat mana-mana ni, ataupun aku akan letak link tu dekat dalam description box di bawah. Aku boleh consider yang video dia tu memang complete lah. Memang dia cerita habis lah berkenaan dengan kebaikan dan keburukan sensor kamera yang besar-besar ni. Dan kalau korang dah pergi tengok video dia tu, belanjalah subscribe kan untuk dia kan. Kira bagi booster lah untuk dia terus mengeluarkan karya-karya yang unik dan pelik kan. So dalam video Bokman tu, video Haikal Arif tu, dia dah explain dengan secara detail berkenaan sensor yang besar, and then kemudian cerita berkenaan dengan pixel binning ni semua. Jadi boleh kata sepanjang masa bila kita ambil gambar kan, let's say kalau korang gunakan kamera yang mempunyai kamera utama 50 megapiksel, boleh kata most of the time dia akan menggunakan teknologi pixel binning yang akhirnya akan membuatkan sensor kamera tu jadi 12.5 megapiksel. Sama juga dengan case kalau kamera tu 108 megapiksel, dia akan gunakan teknologi pixel binning untuk dapatkan dia akan menjadi 27 megapiksel. So kat situlah yang aku merasakan dia macam ada mismarketing sikit lah. Sebab even macam aku sendiri pun, aku tak pernah ambil gambar pada resolusi 50 ataupun 108 megapiksel tu. Sebab bagi aku tak perlu ada resolusi gambar setinggi tu, and then aku pun tak ada buat crop ke apa ke. Memang aku tak buat. Memang sebelum aku ambil gambar tu memang aku dah frame shot tu siap-siap, dan aku pun tak ada bercadang untuk print gambar yang aku ambil tu dekat banner besar ke kan, dekat billboard ke. Aku tak ada planning nak buat benda tu. So most of the time pun gambar bila aku ambil, and aku akan edit kat Lightroom, lepas tu aku upload ke social media. So size dia tu kalau kecil pun aku tak berapa kisah. Jadi kalau dengan sacrifice kan 50 megapiksel tu jadi kepada 12.5 megapiksel, dan bila gunakan pixel binning 12.5 megapiksel ni akan dapatkan gambar yang lebih baik dari segi pencahayaan, aku okey je kan. Aku boleh sacrifice 50 megapiksel tu, tak ada masalah. Cuma point utama dia tu lah yang macam aku cakap tadi tu lah. Aku just pelik kan. Aku just pelik, adakah benda ni memang mismarketing, dan adakah kita ditipu oleh manufacturer ni. Sebab even by default pun dekat mana-mana smartphone pun by default memang dia akan gunakan pixel binning ni. Kalau korang nak gunakan full resolution tu macam 50 megapiksel ataupun 108 megapiksel, korang kena pergi ke option yang lain kan. Dia akan ada satu bahagian
atas yang mana dia tulis kat situ, ni 50 megapiksel, ini 108 megapiksel. So by default bila korang ambil gambar, sebenarnya korang tak gunakan pun full resolution tu. And ada certain smartphone tu, contohnya macam Google Pixel 6 Pro kan, itu lagilah. Walaupun dia iklankan kamera dia tu 50 megapiksel, tapi memang langsung takkan pakai 50 megapiksel tu. So semua gambar yang dia ambil akan menggunakan 12.5 megapiksel. Jadi macam mana sekarang? Kan? Bila let's say kalau aku review smartphone, aku nak cakap macam mana kan? Aku nak cakap smartphone ni didatangkan dengan kamera 12.5 megapiksel. Sebab benda tu tak tepat juga kan? Sebab sensor dia tu memang sensor 50 megapiksel. Tapi dalam masa yang sama juga, walaupun dia bagi sensor 50 megapiksel, 108 megapiksel ataupun 200 megapiksel, kita memang takkan gunakan benda tu kan? Sebab kita akan gunakan pixel binning tu. Sebab dengan menggunakan teknologi pixel binning ni, dia akan lebih baik kan? Gambar tu kan? Korang akan dapat terima pencahayaan yang lebih tinggi kan? Sebab dia akan besarkan lagi size sensor tu. So kat sini macam agak pening jugalah kan. Agak pening lah untuk aku kan. So itulah aku punya Tech Babel untuk hari ni. Just nak bagi tahu kepada korang semua apa yang aku fikir, apa yang aku rasa, and dalam masa yang sama aku nak tahu juga apa pendapat korang tentang isu ni. So tu je lah kan, video rant aku, video Tech Babel untuk hari ni. Macam biasa, kalau korang rasa video ni best, jangan lupa untuk tinggalkan like dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video yang seterusnya. Bye-bye.